Timnas Malaysia akan menaturalisasi pemain amatir ya guys ya. Timnas Malaysia dikabarkan akan menaturalisasi pemain amatir di So proses naturalisasi ini sesuatu yang dilakukan oleh banyak negara di luar dan kita pun sedang memanfaatkan proses tersebut. Saya berharap bahwa semoga ini yang terakhir. Karena kita tidak miskin atlet. Siapa bilang kita miskin? Kita banyak atlet. Kenapa kita harus ambil dari luar terus? Tinju sepak bola saya rasa pasti kita punya atlet banyak nih. Tetapi kenapa kita harus mengambil dari luar? Naturalisasi Timnas Malaysia terancam gagal. Lah kita bawa naturalisasi dulu lah. Impact dia untuk kali ini. Tentang isu pemain naturalisasi ini. Pertama, saya melihat ada keperluan bila saya sebagai pengurusi jawatankuasa membentangkan kertas kerja untuk kita mendapatkan pemain naturalisasi bagi memperkuatkan pasukan kebangsaan. Jangkaan kita terhadap pemain-pemain ini sepatutnya lebih baik daripada pemain-pemain tempatan kita. Mungkin pihak pengurusan FM telah memutuskan untuk adakan naturalisasi. Perlu ada sebenarnya. Kita perlu mencari lagi, mengadakan lagi, memberikan pemain ni. Kerana kita naturalisasi tak cukup sebenarnya. Dan saya untuk mengenalkan naturalisasi hingga sampai satu masa tapi itu saya sifatkan memang betul gagal. Saya tahu peminat saya hanya mencuba kerana dalam FIFA-nya regulation kita benarkan. Saya hanya nak mengatakan dan banyak kali saya mengatakan kepada peminat, bola sepak Malaysia ni dah ketinggalan jauh sangat. Kita nak cepatkan dulu, lepas tu kita akan dengan ni. Jadi untuk mengatakan FM saya rasa dah cukup untuk dengan ni semua. Dan betul pengalaman yang cukup luas daripada akar umbi hingga ke peringkat tertinggi, itu yang paling penting. Kita kata the whole spectrum of football, daripada bawah hingga ke atas. Beliau mempunyai satu visi yang sangat clear apa yang diperlukan untuk membantu bola sepak. So he's got that. Ini kadang-kadang Dek Malai ini sangat kocak ya guys ya. Ya, kita doakan saja semoga negeri jiran kita ini bisa memperkuat timnasnya dengan menambah pemain naturalisasi ya guys ya. Kuala Lumpur, 24 Mei 2025, program naturalisasi pemain bola sepak yang pernah digembar-gemburkan sebagai solusi jangka pendek bagi kebangkitan skuad Harimau Malaya kini dilihat semakin merudum dan berada di ambang kegagalan. Beberapa faktor utama termasuk ketidakstabilan pengurusan, kegagalan pembayaran gaji, dan kurangnya pelan jangka panjang menyebabkan proyek ini kini diambang kemusnahan. Sejak beberapa bulan terakhir, ramai pemain naturalisasi dilaporkan hilang minat untuk terus menyarum jersey negara. Sumber dalaman Persatuan Bola Sepak Malaysia, FAM, memaklumkan bahwa sekurang-kurangnya 3 pemain yang sedang dalam proses naturalisasi telah menghentikan perbincangan, sementara 2 pemain yang telah memiliki kad pengenalan Malaysia memohon pengecualian daripada dipanggil ke kem latihan pusat. Antara nama besar yang kini dilaporkan menjauhkan diri ialah penyerang berbisa kelahiran Brazil yang bermain di Liga Thailand, serta seorang pemain tengah dari Australia yang pernah menyatakan komitmennya terhadap proyek jangka panjang bola sepak Malaysia. Punca utama dikatakan berkait rapat dengan ketidakpastian masa depan bola sepak negara, terutamanya berkenaan pembayaran gaji dan urusan kontrak. Beberapa pemain yang pernah dinaturalisasikan seperti Liridon Krasniki, Mohamado Sumareh, dan Guilherme de Paula turut mengambil keputusan meninggalkan Malaysia dan memilih untuk tidak lagi melibatkan diri dengan skuad kebangsaan. Sumareh, dalam satu kenyataan ketika berada di Doha berkata, "Saya diberitahu proyek ini akan bawa perubahan. Tapi sekarang saya hanya lihat kekeliruan dan janji yang tidak ditepati." Kepulangan mereka ke negara asal bukan sahaja memberi tamparan kepada moral pasukan, tetapi turut menjadi contoh kepada calon-calon pemain naturalisasi bahwa karir mereka mungkin akan terbantu sekiranya memilih Malaysia sebagai destinasi bola sepak. Salah satu sebab utama proyek naturalisasi ini terumbang-ambing adalah ketidakstabilan keuangan dalam kalangan klub-klub tempatan. Banyak pemain import yang layak dinaturalisasikan memilih untuk tidak melanjutkan kontrak atau tidak lagi berminat setelah mengalami tunggakan gaji dan kekurangan kemudahan asas. Pengurus pasukan Liga Super yang enggan dinamakan berkata, "Bagaimana kita nak yakinkan pemain untuk jadi rakyat Malaysia kalau gaji mereka pun tak terjamin? Mereka pun ada keluarga, tanggung jawab." Tambah beliau,
Beberapa pemain luar negara yang sebelum ini menunjukkan minat kuat kini mulai beralih ke negara jiran seperti Thailand, Indonesia, dan Vietnam yang dilihat lebih stabil dan progresif dalam pengurusan bola sepak. Selain daripada masalah keuangan, kegagalan untuk mengintegrasikan pemain naturalisasi dalam sistem pembangunan bola sepak juga menjadi sebab utama program ini tidak berjaya. Ramai pemain dilihat hanya digunakan sebagai penyelamat segera, tanpa diberikan ruang untuk berkembang bersama pasukan muda atau dilatih dalam falsafah permainan jangka panjang. Pemerhati Sukan, Profesor Dr. Fazli Awang dari Universiti Sukan Malaysia berkata, kita terlalu bergantung kepada pemain naturalisasi untuk menang segera. Tapi tanpa integrasi yang betul, mereka tak mampu sumbang apa-apa selain statistik sementara. Bila tak menjadi, kita salahkan mereka, sedangkan sistem kita sendiri lemah. Di media sosial, para penyokong turut meluahkan rasa kecewa terhadap program ini. Ramai menyatakan bahwa pemain-pemain naturalisasi gagal memberi impak besar dalam perlawanan antara bangsa. Keputusan mengecewakan dalam kelayakan Piala Dunia dan Piala Asia menjadi bukti bahwa pendekatan ini belum menunjukkan hasil. Tiap kali kalah, alasan tetap sama. Tapi bila menang, pemain naturalisasi disanjung. Kami dah bosan. Bangunkan pemain tempatan, itu lebih baik, kata seorang penyokong dalam siaran langsung perlawanan Malaysia menentang Tajikistan baru-baru ini. Tekanan kini memuncak terhadap pihak FAM untuk menilai semula strategi naturalisasi. Pelbagai pihak mendesak agar satu audit penuh dilakukan terhadap kos, hasil, dan pelaksanaan proyek tersebut. Pakar Undang-Undang Sukan, Syed Hairul Azmi, berkata, setiap proses naturalisasi melibatkan kos yang tinggi dari pemrosesan dokumen hingga kepada alaun dan kontrak khas. Jika tiada pulangan nyata, ia satu pembaziran dana yang besar. Beliau turut mencadangkan agar satu jawatan kuasa bebas ditubuhkan untuk mengkaji semula keberkesanan pemain naturalisasi dalam skuad kebangsaan. Memandangkan program naturalisasi berada dalam keadaan tidak menentu, beberapa bekas pemain dan jurulatih mencadangkan agar FAM kembali memberi tumpuan kepada pembangunan akar umbi dan bakat tempatan. Bekas jurulatih skuad bawah 23 tahun negara, Ong Kim Swee, berkata, kita ada ramai pemain muda berbakat. Jika diberi peluang dan masa, mereka mampu bersaing. Tapi kalau tempat mereka terus diambil pemain luar, bagaimana mereka nak berkembang? Beliau mencadangkan supaya dana yang digunakan untuk program naturalisasi disalurkan kepada pembangunan liga remaja, akademi akar umbi, serta latihan jurulatih tempatan. Walaupun program ini kini berada dalam keadaan sukar, masih belum terlambat untuk memperbaikinya. Malaysia pernah melahirkan legenda bola sepak tanah air tanpa bantuan naturalisasi, bukti bahwa bakat tempatan bukan sesuatu yang mustahil untuk diangkat. Untuk itu, satu transformasi menyeluruh dalam pengurusan bola sepak negara diperlukan. Bukan sekadar menukar pemain impor kepada warga negara, tetapi membina sistem yang menyeluruh, telus, dan mampan. Jika tidak, program naturalisasi akan hanya menjadi satu lagi eksperimen separuh jalan, dan sekali lagi, yang menanggung akibatnya adalah pemain, penyokong, dan maruah bola sepak Malaysia sendiri.